Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkesempatan meluangkan masa menziarahi Tun Rahah Mohamad Noah di Pusat Perubatan Prince Court di Ibu Negara petang tadi. Dalam satu kenyataan di laman Facebook, beliau menyeru masyarakat agar sama-sama mendoakan kesembuhan serta mempermudahkan segala urusan beliau sekeluarga. Tun Rahah merupakan balu Perdana Menteri kedua, Allahyarham Tun Abdul Razak, dan juga bonda Datuk Seri Najib.